Öf. Kata buat apa saya blue stack? Pasti game bodoh tadi. Ni aku punya kamera beli aku. Asal kena buka pakai blue stack ah. Pasal aku pakai ini easy cam ah. Tapi dia kalau lama-lama nanti dia macam freeze. Itu normal lah. Semua kamera ada freeze juga. Kadang-kadang kau kena reset. Kau dah ready kan, Sam? Hello. Go ahead, go ahead. Pinjam baik kau. Eh, salah salah. Okay, dah. Alamak, ni kena pakai, kena pakai long bench ya. Ini lah, mari kita try Legion. Yeay, dapat first kill. Yeay, dapat first kill. Ada orang kawal aku. Terancang satu orang ah, coba. Ini dia pergi ke? Ya. Ini dekat tiga dua. Ke atas. Belakangnya udah. Belakang. Ada depan belakang. Titan shell. Dah ada. Ada delivery.
Tembak kau, tembak. Apa dia timbang aku dari tadi ni? Oh, Titan sini. Oh! Dendam sel. Tak pincit. Kenapa tak demam? Show them what you've got. Oh, detik. Bring that Titan down. Titan ready. Call at any time, pilot. Aku pakai Legion apa ya? Kau pakai Legion ya? Kau pakai Monarch? Boleh lah pakai Titan ni. Lalu ada Titan punya. Ah, baru datang. Ni apa sah semua main jauh-jauh? Ion lagi. Ambil dalam. Ah, mampus, mampus please. Hei, ni Ronin masih hidup eh. Ada Ronin. Dia liat lah saya, sampai dia mati dari tadi. Aduh. Tak ya, tembak sampai tadi ke atas. Okay, okay. Kena mati ni Runi ni. Pulling away, turn it around. Ni pakai nuclear injection pula. Eh, dia nampak aku ni. Kau tengok apa kaya Titan ke atas tu. Aduh, ini Titan dah. Wah, dapat pun kau, sedap kan kena bantai dengan Titan. Di sini kat belakang. Sudah mati je. Baik. Tak apa pilot dia. Sekiri. Sudah roket dia. Aku yang bunuh dia. Dua Titan aku bunuh.
Tanya budak. Sudah dia rekam ke atas sana. Ronin down. Okay, tak jadi. Okay. Ya, aku dah tempat je lah ni. I hired the right pilot, that's for sure. Susah nak catch up. Tak ada sangat. Tick dia tu. Tak mati budak ni. Regen dia laju saya. Titan. Oh, don't tell it. Don't need it. But they need me running, annoying. Mana datang dia ni? Laju betul lah. Sekejap, aku makan jap. Sekejap, sekejap. Baik.
tidak boleh terbang. Kacau betul lah. Lambat pula nak level up. Mati ni budak ni. Apa ni tembak tak kena-kena dari tadi song.
Akunya aku pakai tun. Afsal nih. Apa kena? Apalah nasib. Zaid, jom Zaid. Datang fall. Aduh, tik explosion.
Mana ada busuk? Marah ni Zaid. Mana Tasham tadi dia main dengan aku? Mesti dia FK sekejap. Fiction.
Ish. Lalu tadi itu Forza aja ini. Engkau lagi saja mau sabi. Apa main kata tengah? Wih, lama sangat. Susah lah dengan 97 ni aiming. Oh, cepat ada Titan. Boleh sendal lah tu. Okay, itu ni. Eh, dini nak mampus apa?
ada. Bye bye. Nah, terajang ya. Aduh. Hello. Mana pergi? Makan. Makan double mac. Okey, aku pergi mana? Kan aku dah cakap aku nak makan. Okey, aku cakap aku mute. Aku dah nak mute. Oh, free battery. Bye. Oh, sorry. Jemput please. Mana kau pergi? Ambil kau. Ini saya kena terajang dengan aku. Okay, tengok ada Titan enemy tak? Oh, ada satu kat ujung. Alah, Captain Noodles lah. Oh, North Star. Baik. Ambil misal. Oh. Tak mati lah ke budak ni. Time to sacrifice. Wish. Aduh, ada orang atas Titan dia rupanya.
Aku tak perasan. Titan aku masih hidup. Jalan atas. Oh yeah. Ah! Kecoh lah ni Reaper. Mana nak pergi ha? Dia tak turun ni. Dendam. Sabar Sam, lagi 8 point dia. Alright. Alright. Oh, dia ni Titan menonong je. Aduh. Dah habis. Kita tunggu kapal orang. So sad. Julia tengok Supergirl nangis sel, Sam. Kental. Apa ni satu family semua pakai baju biru so dalam kat luar. Supergirl, Superman semua. Satu family. Satu family. Pleasure, pleasure. Ah, jah, aku baik kau. Mari tengok apa color je. M-lock. Kamu nak sah? Okay, tanya kenapa pakai Ronin lah. Tadi Zahir kat aku punya stream. Dia lindung kau macam apa pula aku abang ni dekat. Kalau aku dia aku stop main apa COD je. Main Titanfall. Kenapa kita gembira je. Aku kena kena stand. Saya kena scan macam suar lah rasa dia. Apa pilot pun aku nak jumpa, aku jumpa Grand je. Aku daripada tadi jumpa pilot je. Ada pilot ni, tu tak.
tak pasal dah ni, kawan dia orang mati. Dia tempat tumbuh-tumbuh grand. Padahal member dia belum mati tau kat sebelah. Mean aku dah down. Ada smack. Kena tumble. Ah! Ah, kena tumble aku. Eh, aku yang Titan lah, aku yang kena. Ya, Alien Stein tu dari tadi saya kena bantai dia aku. Kill the mid. The Titan kau tu. Belum spawn. Belum mati. Okey. Apa nak buat kali Legion? Titan nak bangun Legion. Oh, kedai asal kau pakai Legion. Eh, sekit kau. Hai, jom kita kejar Legion. Entahlah.
Loh, kau dulu. Aduh. Ya, apa sensor di tengah SQ orang. Aduh, baru aku nak pusing tombol deh. Taken out. Pilot ni. Eh, berapa banyak Titan ni? Kat belakang ni. Bullet cepat cukup je. Stand by for Titanfall. Oi. Endang tadi nak tadi. Ada Titan dengan aku. Dia salah lari eh, Titan. Reaper depan sini. Good win, pilot. Great work.
Berhenti, tiga Titan saya ramai-ramai kat sana. Bambang. Kiri pula Meronin. Cuma ada kertas je. Eh, asal tu keluar? Eh, dah keluar. Masih dalam ni. Tak lah, kau dah terkeluar pati. Kau yang offline lah. Ya, aku be right back. Hello. Sam. Hmm. Dah. Hmm. Dah eh, tanda siapa? Oh. Okey. Pada kat lobby eh? Hmm. Okey, jom.
weapons. Let's get this job done. I got a visual. Hold on. Pilot. Terus ada satu orang. Do we have any pilots in the area? Apa tu? Apa dia? Beda spot spot itu lihat sikit lah nak mati. Tadi baru kena tendang dengan aku dari atas. Oh, ada kong belakang sel. Ini ada Titan. Gua masih main-main lagi kat rooftop. Eh, ke mana aku boleh kena 5 star? Cuma dia tak mati ya. Warning, enemy pilot attacking. Banyak satu Titan di sini. Eh, cuma ada pom belakang. That's nice, that's nice. Aduh. Sustained severe reactor
Ish. Echo cannon tembus. Eh, adanya ton biadab lah, sias. Non-stop saya dia ni. Tunggu dulu. We're falling behind. Let's pull it together, team. Dia dapat tumbuk aku lagi. Balik keluar, Reaper banyak lah dari depan. Reaper Titan. Aku tumbuk dia dulu je. Cakap kau. Tak boleh buat apa-apa saya sistem. Depan muka. Keep fighting, pilot. Ion laser. Pulling away, turn it around. Ada Titan kat belakang. Mana-mana ada Titan. Double when you miss. Oh my god, jump point. Patutlah 4 orang je. Kau tengok G62 saya siam. G62 sebiat. Sekejap lah. Jangan kena dengan orang sakit otak nanti.
budak ni tak ada game lain ke dia orang main? Siapa? Dah sedih tu. Sampai prestige. Gila prestige babi. 60 lebih je. Itu tak ada game lain apa? Diorang dengan PC ada satu game ni. Percan je. Sekejap eh. Ya. Okay, jom. Overview aku baru aku dah main 2 hari 2 jam je. Itu kita prestige pun dah macam macam dah lihat. Udah-udah, Singapore Titanfall semua online lah. Okay, pilot. Let's get this job done. Let. Tunggu, tunggu, tak kena. No. Alah, banyak ni pula kat sini. Ada orang. Apa yang ada?
satu nih. Kita ini agak lutok ya. Kau kenterajang. Jalan tu ada botun. Mari kita pakai Ronin. This battle's going well. I've got some talented pilots here. Warning, enemy pilot attacking. Disengage. Reactor overload. Battery required. Warning. Hostile pilot on hull. Pilot ejecting. Let's rumble! Asal kau scotch pula? Kita cari ni mana. Tak nak keluar ni. Kalau aku turn aku dah scan lah untuk kau. Kau semua rooftop lah. Timbalah. I heard the right pilot, that's for sure.
Aduh. Glad you're working for me, pilot. Apa ni lah, ramai kat belakang ni. Celaka. Panah Titan aku. Ada satu orang dekat atas kau. Alright. Nah, dah bunuh. Eh, dia macam tingkat. Satu orang kat atas aku lah. Ada Titan kat belakang korang tau. Tiga Titan. Hostile pilot contained and destroyed. Aduh. Friendly pilot on board. Friendly pilot has detached. Tahu tepi tinggi ni. Ayah, ada orang nampak pula. Kami. Titan Titanfall is being prepared. Eh, aku dah PK skill saya. Sasa banyak adanya Reaper semua. Banyak Titan dah. Oh, aku sendat. Ramai pun nak timbang aku.
ke bawah. Aku tembak, aku tembak-tembak untuk kau tadi di atas. Aku seorang saya kat situ. Cuba cepat api. Double tick. Eh, my Ronin is out. Eh, dia jatuh. Aku terpijak orang. Laju apa kali? Hello. Thank you for the battery, ambil balik. Tak boleh ambil battery orang. Baik, saya muka pakai tun. Pasal pilot. That pilot doesn't stand a chance. Hostile down. Enemy eliminated.
Bodoh. Terus di atas sana lama sangat. Titan kat sini aku. That pilot stepped into the wrong ring. Okay, dia tak dapat lari. Dia baru masuk satu Titan. Oh, banyak sangat Titan lah. Apa ni? Apa tak ada pilot entry kat sini? Mari bro. Aduh, dah kacau lah ni Titan. Ujung tu sam Titan. They don't stand a chance. We're winning big time. Good moves, pilot. Taken down. Ali lari satu pilot. Apa kat timbang aku? Wee! What's up? Pero lay eh dah dapat naik aku. Thank you. Alright. Tak betul lah ni. Reaper dah keluar jom. Rimas aku dengan Reaper ni. Aku dapat bunuh orang. Reaper. Alah. Looks like they gave up. Chalk up another win. All right, best. Oi. Kacau lah ni Grant.
Oh, awesome. They're heavy. Banyak Titan. Tak boleh kasih chan. Orang tak tahu Apex Legends semua under contract of Apex Predator kan. Kemo hijau eh. Oh, seragam. Ya, abang bangun. Jadi kita ada John Wick tau. Tak mati tak dia. Apa boleh teammate 3 sebelah dia. Semua tak perasan dia. Aku cover kau tak tahu. Eh tak lupa. Masa betul lah kena tembak. Nasib baik tak masuk fire staff satu.
Ayo ke TNP ya. Double killer pilot. Ya, ini kita tenda keluar. Tengah aku dah berapaan. So, berapa banyak pilot aku kat sini. Do this again. So hari ni main kat belakang. Takkan dia ni? Macam sial lah. Rasa boleh tukar Ronin lah. Mai. Baru aku spawn. Ai, tu nampak muka. Keep fighting, pilot. Your Titan's almost ready.
Ana ada tim dorang tu. Oh, tu tak tim pula. Scotch depan muka. Apa punya nasib. Aku dah letak flamethrower. Tapi awak kena milih. Sial, the flame core aku. Titanfall is being prepared. Tak mati tu. Those titans aren't an easy kill. Great job, pilot. Apa dah? Boleh dapat bunuh aku nasib ni aja. Geram saya tu dia. Titan kat tengah api. Mak, tiga Titan sel sini. Tak boleh sel ni, tim rosak sel. Kau tengok enemy depan mata, dia berhenti, dia sembunyi. Ini John Wick ni. Aduh, John Wick kalau host eh, macam. Eh, tak kena kena tolong bawa dengan Mona. Aduh. Aduh, jadi.
Lagak betul lah. Okay, pilots, let's get this job done. Keep moving forward! Apa nih Pepe kita sen? Oh, boleh lari. Sampai tertukar weapon. Oh, triple kill, sedap. Oh, aduh, ni dah mati pasal grand sudah. Ah, kau 5 kill terus. Very good. Good fall. Mana dia, Sam? Hmm. Tadi aku jumpa grind dia. Aku tak nampak. Emak, sedih. Hai. Oh, aku yang Titan kena sebat ramai-ramai. Baik, Titan aku bunuhkan. Rajang. Eh mak, tiga toilet ke hujung tepi tu. Kem ramai-ramai. Pelik-pelik. Tak nampak saya ni budak. Aduh, aku dah nampak dia dah. Alah, aku manja Titan pula. You're winning, team. Keep it up.
Eh, siapa? Aduh, jauh pun dia tembak aku. Kita dorang satu parti sam, dorang jalan ramai ya. Saya tengah ujung ni. Dua Titan. Saya lagi siap guna. Ah, dua tambah lagi Titan tu, Sam. Aku baru kena ngerunin dia. Luas ni ya. Gua tengah surprise ya. Bagi Titan kat belakang sini. Ada satu Titan boleh lari. Kena mati tidak ni? Nice lah, boleh aku habis.
Dia timbang aku tadi. Tun. Main pot tun. Time for soon. Attacking your target. Mount the bridge. Keep them in your sight to avoid flanking. Flame goers ready. Three titans have been eliminated. Many titans attacking your target. Multiple titans attacking. Tactical option. Incendiary traps. Thank you very much. Enemy titan down. Warning. Multiple enemy pilots attacking. Oh, banyak titan dah. Aku pergi flank dia lah. Pilot, your Titan's almost ready. Kau nak terbang tu. Sendi. Semua dah mati. Lemak. Saya ajak aku ambil rokok. Apa? Aku ambil rokok. Okay.
Kena grenade. Jom, lama nak kau AFK. Kau kena tendang. Tendang. Gerakkan sikit je. Kita pergi ya. Pilot dah datang sana. Aku tendang tu dia dapat aku ke? Dia semua random. Nice
Okay. Oh, betul budak ni rifle ni lepak. Nana. That's how you do a job. Double time. Okay. Oh, dia pakai mastiff. Dia adap sungguh. Ni bapa mastiff datang ni. Besar punya mastiff. Eh, adik bangun. Sorry, sorry. Aduh. Ini Reaper ni. Dah daun betul lah. Dia dah lambat ke Zam? Lepas ni aku kasi Aryan susu dulu. Kata aku online balik. Thank you.
Aduh, aku kena ion di belakang, celaka tu. Kena di play Jackson. Aku terkejar orang satu. Aku buat susu dulu. Aku bila efek. Efek.
Thank you.
Hello? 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 Wait.
Thank you.
Thank you.